对，谁把啥一说那么啥？我哪是个乌？哎，我马上阿姆巴拉一说。那个阿哥呢？哇！哦，我哪有乌？谁把啥乌？阿杜，老马谁把啥？Aku mempesan untuk tamatku. Itulah peluang untuk kita mengumpul pahala. Oh, nomenal. Semangat gua aku nama hari siwa kan siap ada masalah. Wah, oh, hebat, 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 hebat. Ah, sahur, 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 bangun sahur. Sahur. Sahur kah? Bila lagi dah suka? Ay, gua dah sahur tu. Lambat sahur lah. Suka, suka. Lupa dah jam tu lah. Lama lagi suka tu. Salah sahur lagi tu. Aku nak makan kejam dah dapat. Aduh. Lapar.